Channel. Bertemu kita lagi dalam slot TV PSS Media Sesuatu. Hari ini ialah hari terakhir persekolahan bagi tahun 2022. SK Seri Bonus juga mengadakan hari kanak-kanak di sekolah. Kita sama saksikan apakah aktiviti yang menarik yang telah dijalankan. Jangan lupa tonton sehingga penghujungnya ya. Saksikan persembahan mulai-mulai. Thank you.
Thank you.
Terima kasih kepada semua guru, santungan, AJKP, UG dan juga terutama sekali kepada murid-murid yang memberi komitmen dan juga sokongan yang baik dalam tema retro kita hari ini. Semuanya seronok dan happy. Al-Gogo, selamat berjumpa. Assalamualaikum. Biasa saja daripada kami, Mimi, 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 Mimi,